viejudo. Makan. Dia biru nampak. Nampak. Macam ni dia dah hau, apa kau dia macam sleep lah, dia sleep. Bakar kan tu. Hmm. Dia jadi biru. Dia belah habis lah. Tarik habis tu. Tapi besok biru-biru dulu. Weh, tak mau. Dia dekat sekali tu. Dekat sekali. Ini biru tu. Kau nak beli mesej? Tahu. Tengok tebal ibu ni. Oh, dia tebal. Sebab dia half ni. Lalu ni Mila. Mila, Mila, oh 8 pula. Mila. Kali dengan plane C tu. Belah ni tak ada gigi. Dia tak ada gigi je. Tak ada gigi je no. Tu hak gigi yang tu tadi tu, atas tu. Hak satu, dua. Haa. Gigi tu pelik kan ni. Macam mana ni ada tepuk-tepuk tu ke. Dia lagi biru. Dia kena lincin ke macam mana tu. Kena lincin. Dia hau ni, dia hau. Dia boleh pulang. Oh, ni elok. Tengah lah, tang tengah. Tengah dia buka. Awal dengan ujung tak apa-apa. Mana tak, tak,
Mana kata tarik hak yang time gear 5-4 tu lah. Lagi banyak. Tak nak. Oh, ada ada marking. Ni memang marking kelah. Okey. Hujung elok noh. Noh. Taklah hal elok. Makan tengok. Tak jejas pun. Dah elok ni bawa elok dah elok ni dah elok tu dia bawa apa tu bawa dia, dia memang telah makan tengok. Dia tengok yang bagi dia lunggang tu bagi sini tak doa lalu aku bila tengok mana foto tu ni dia bunyi kok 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 kok